السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حضرين حضرات رحمكم الله نحن نتحدث عن 10 آية الأولى من سورة الكافي هذا وبالله توفيق اللهم أبي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر باسا شديدا لجن هو يبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا حسنا ماكثين فيه ابدا وينس الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع. نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا, فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا وهيئ لنا من امرنا رشدا صدق الله العظيم الحمد لله وحده. صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وهو في الآخرة من الخاسرين ونصلي ونسلم على حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وَالتَّابِعِينَ وَتَابِعِ التَّابِعِينَ لَهُمْ بِإِحْسَانٍ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ وَبَرَّ اللَّهُمَّ أَرِنَا الْحَقَّ حَقًّا وَارْزُقْنَا اتِّبَاعَهُ يَا اللَّهُ يَا رَبَّنَا تُنْجِئُكَ وَحْيَ اللَّهِ كَأَنَّهُ لَنَا مَا الَّذِي بَنَّارُهُ إِذْهُ سَبِعَةٌ supaya kami dapat mengikuti akan kebenaran itu wa arinal batila batila wa rusqnaj fina dan wahai Allah tunjukkan juga kepada kami apa yang salah itu sebagai sesuatu yang salah supaya kami dapat menjauh akan perkara yang salah itu dari hidup kami amin ya rabbal alamin yang berbahagia Tuan Imam seluruh pegawai serta jawatan kuasa Masjid Andalusia Bandar Laguna Marbot Tuan-tuan Puan-puan Muslimin dan Muslimat Rahimakumullah Alhamdulillah Syukur pada Allah Azza wa Jal Kerana dengan limpah kurnia Taufiq dari Allah buat sekalian kita pada subuh Sabtu minggu yang keempat ini kita masih dipilih dan diberikan taufik oleh Allah untuk sekali lagi tuan-tuan menjadi tetamu Allah Azza wa Jal liyaqdiya faridatan min fara'idillah untuk melaksana suatu perintah Allah dan moga-moga apa yang kita lakukan ini tuan-tuan puan-puan sekalian bersifat istiqamah bahkan moga-moga kita dikurniakan nikmat istiqamah oleh Allah Azza wa Jal sentiasa memperoleh kemudahan keinginan kesanggupan dan kesungguhan kita untuk berada dalam suasana yang sebegini apatah lagi kita baru sahaja masuk ke dalam tahun baru hijrah 1445 hijrah dengan azam dan semangat yang baru untuk lebih Mencipta kebaikan-kebaikan Ketaatan-ketaatan Memperbanyak Amal salih Baik Amal salih antara kita dengan Allah Azza wa Jal Juga yang berkait Antara kita sesama Kita dan juga makhluk yang lain Tuan-tuan bicara kitab Bidayatul Hidayah karangan Hujatul Islam Al-Imam Al-Ghazali Rahimahullah Pada pagi ini kita masuk Bak yang ke-8 Bak yang ke-8 Adam-Adam Selepas Terbit matahari Terbit matahari ini Dalam kurungan dia Syuruk sampai ke waktu gelincir matahari. Okey. Gelincir matahari kurungan dia masuk waktu zuhur. Masuk waktu zuhur. Baik. Ataupun kita sebut masuk waktu ah. Uh, apa tuan-tuan? Lahor. Okey. Yeah. Lahor niat lafaz tu cantik lah usalli fardaz zuhri usalli fardaz kita cut perkataan zuhri tu zuhri tu cantik lah ha ra usalli fardaz zuhri za dengan uh, harakat dhammah ok zuhri fardhu zuhri syaddah dhammah maknanya za tu dia baris dhammah huruf boleh ke kita la lam ha ain la kan okay. tu panggilan biasa panggilan harian kita tapi jangan bawa pula lehok untuk dalam niat kita. Ya. Nak bawa dalam niat tu zuhur. Nah, ha? waktu zuhur. Baik. Adab berikut tuan-tuan dan puan-puan uh, setelah selesai uh, kita membicarakan apa yang disebut oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah Adab sebelum ni yang ketujuh Adab adab masuk ke dalam masjid Yang ini sebelum terbitnya matahari Merujuk kepada waktu Kita tiba ke masjid Waktu subuh Kemudian telah lalu bicara kita Apa yang kita perlu buat Sesudah salat subuh Sehingga Syuruk Sehingga terbitnya matahari. Apakah cadangan-cadangan amalan yang boleh kita buat telah lalu sebut kita sebelum ini dan termasuklah apa yang dinyatakan oleh Al Imam Al Ghazali tentang zikir sepuluh yang kita bicarakan yang paling akhir pada bulan yang lalu yang dikenali dengan zikir 10 al-imam al-ghazali rahimahullah Hari ini kita nak mula pula apa yang patut dan sayugia kata Imam Ghazali kita lakukan ataupun kita letakkan keutamaan. Bermula daripada terbit matahari ataupun syuruk. Hari ini jam berapa tentang syuruk ni? Hmm. kadang Dok tengok mana jam tak tahu kan. Okay. Tujuh. Hmm. Tujuh tu confirm dah kan. Tujuh sepuluh. Ha, tujuh sepuluh. Tu terbit matahari. Okey. Ataupun syuruk. Apa tandanya? Dengan waktu syuruk itu. Suatu tanda itulah penamat waktu subuh. Jangan dok faham lah orang pula kan. Okay. Eh? Bagaimana kita nak faham Zuhur tamat dengan waktu asar Asar tamat dengan waktu maghrib Maghrib juga tamat dengan masuknya waktu insya Insya tamat dengan waktu subuh tu cantik dah tu Sekejap main subuh Subuh tamat dengan masuk waktu zuhur Jam ha? Tu yang lah tak bangkit lagi tu Balik dia terlohok jauh lambat lagi dia kata <laughs> no? Hak, hak yang pergi masjid tu pasal lepas nak pergi awal lepas nak ambil wak, awal waktu tapi subuh ni nu, tu dia lagi tak bang lahok lagi tak ha? mai telinga kita nak bang di telinga tu no, nah, bang lahok bang lahok mai kita bang di telinga tu bukan saja-saja buat waktu syuruh ada dalam takwim kita bukan saja-saja didatangkan waktu itu kerana dia nak menandakan tamatnya waktu subuh Lepas daripada syuruk Gagah sembahyang qada Lebih pada waktu tu Dia qadar no? Qadaan ha. Walaupun yang semayang tu Dia niat Adaan <laughs> Kan Kuat-kuat lah Malaikat pergi isra sikit lagi kan Barang 15 minit lagi ke apa 10 minit ke apa ke Adaan Tuan-tuan Malaikat tu bukan pot belakang kita Nak buat lebih kurang kan anak kau tim lebih kurang dah bukan nak pegang kita dan bukan pak menakan kita dan bukan siapa-siapa dengan kita cukup waktu selesai nah. sama juga waktu kita main masjid waktu jumaat imam naik mimbar malaikat yang catat kedatangan uh, hadir jumaat dia tutup catatan dia tutup lipatan uh, catatan mereka yang hadir Jumaat Begian waktu, begian waktu, begian waktu Sebab apa? Sebab malaikat juga berkehendak untuk Untuk mendengar khutbah Yang bakal disampaikan oleh Tuhan Tuhan Khatib Malaikat pun dengar Apa nama khutbah Jadi yang mai selepas khutbah itu berlaku Nama tidak ada dalam catatan malaikat Kerana ditutup Sewaktu so, Apa nama Khatib naik ke atas mimbar Saya kata pula ah, Kalau macam tu Mai tak ada apa Kira Jumaat Lagu mana Jumaat tetap wajib nah. Lagi tak selesai Semayang Jumaat Kehadiran Jumaat tetap kena hadir tapi untuk catatan lama yang hadir awal tak ada untuk minggu tu. Kita ni tuan-tuan kalau nama kita ni kalau lama-lama sekali tak ada tak apa. Sebab kita main mungkin khutbah dah mula dah. Khutbah pertama dah on dah. Ataupun sampai antara dua khutbah. Ataupun sampai kita ni di masjid khutbah yang kedua. Ataupun sampai untuk Jumaat. Tengah semayang Jumaat. Nah, sekali sekala tuan-tuan bagi ada juga nama kita okay, mai awal jangan tak ada sedia minggu ni tak ada nama minggu depan tak ada nama minggu depan balik sana depan berapa kali depan pun tak tahu tak ada juga nama kita okay, sudah-sudah tu tahu dah lah memang tak ada dah ya. jangan jadi lagu tu ha. jadi sebelum khatib naik atas mimbar pastikan kita dah ada dalam binaan yang didirikan salat Jumaat. Kalau tak, tak ada nama kita. Nah. Ha. Usahakan tuan-tuan. Tapi kalau sedia nama tu ada, Barakallahu fikum lah. Nama sedia tu ada dalam catatan malaikat. Nah? Walaupun tak boleh lah. Pahala apa nama. Sedekah. Unta. Kan? Faka nama qarrabah badanah. Taklah awal main Jumaat ni Ustaz. Fakaan nama qarrabah baqarah Macam sedekah lembu Pahala eh, Besar lah, maknanya nisbah tu Tak lah awal Besar Fakaan nama qarrabah uh, akran Seperti pahala sedekah Kambing yang bertanduk ah, uh, Kuih kecil sikit Kalau lewat kuih-kuih korang lah fadilat tu Tak Ustaz lah usah Fakaan uh, nama seperti pahala sedekah seekor ayam. No? Dah tu ambil, ambil pahala apa? Ah uh, saya mai time agak-agak pahala telur ayam, dengar tak? Pahala telur ayam. Nabi sebut tuan-tuan waktu kelima tu. fa ka annama qarraba Bukan saja-saja kita kata. Uh, siapa yang hadir pada waktu kelima? Fa ka annama qarraba Bayatah seperti dia sedekah sebiji telur. Itu waktu dekat sangat dengan azan Jumaat. Lebih pada hal tak ada nama. Nah. Mai lebih pada waktu pahala peroleh pahala sedekah telur ayam tu tak ada tak ada nama. Nah, jadi ikut mana pun bagi dan juga waktu tu. Walaupun kita rasa tak mampu nak hadir awal. Nah, i'tikaf sebelum masuk waktu jumaat. Kalau ada tazkirah jumaat, ahsan itu lebih baik. Dengar duduk dulu dalam majlis ilmu sebelum masuk waktu jumaat tu. Apabila matahari telah terbit sekadar satu galah Maka sembahyanglah engkau dua rakaat. Bayang apa ni? Tadi sembahyang dah subuh. Ni dua rakaat mana pula ni? Hmm. Engkau buat sembahyang ini selepas habis waktu yang dimakruhkan sembahyang. Yaitu masa yang antara selepas sembahyang subuh sampai naik matahari sekadar satu galah. Dia lebih kurang kadar satu galah ni tuan-tuan 27 minit lebih kurang dalam takwim ada, ada tulis di bawah kalau tuan-tuan rujuk yang dikeluarkan oleh Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Kedah bawah tu dia tulis nota waktu duha bermula 27 minit selepas waktu syuruk waktu terbit matahari ya tapi semayang yang dinyatakan oleh Imam Ghazali ni Kita nak letak semayang apa yang dua rakaat ni Dinyatakan dalam riwayat Ni yang disebut dua rakaat ni Ada sabit dengan riwayat Nabi SAW ada bersabda Man sallal ghada fi jama'ah Sesiapa yang semayang subuh Secara berjamaah Nah, huh? siapa-siapa yang sembahyang subuh kata Nabi fil jama' fi jama'atin dalam bentuk jamaah. Tak kiralah di masjid ke, wa imma di surau ke, ka. kan? Summa qa'ada yadhkurullaha hatta tatlu' asy shams Dan dia duduk di situ, duduk di tempat dia dirikan sembahyang jemaah itu, kalau masjid-masjid, kalau surau-surau, baik. Zikir pada Allah sebab waktu tak lama dengan terbit matahari tu. Dia zikir sampai bila? Hatta tatlu asyam sehingga terbit matahari. Ha, itu yang kata syuruk tu. Nah, ha? Summa salla raka'atain. Kemudian bila syuruk, bila terbit matahari, dia salat dua raka'at. Ha, itu yang yang datang perkataan apa? Apabila matahari telah terbit sekadar satu galah maka sembahyanglah engkau dua rakaat. Dua rakaat ambil pada mana? Thumma salla rakaataini. Ini dalam riwayat ni. Maka hendaklah sembahyang untuk siapa yang sembahyang jemaah kemudian dia duduk zikir di situ terbit matahari dia salat dua rakaat. Kanat lahu ka ajri hajatin wa umratin tamah Tamah Hadis sahih Maka bagi yang melakukan demikian itu Di sisi Allah dia memperoleh seperti Kelebihan mengerjakan haji Okey Kehajatin ka ka ajri hajatin wa umratin dan seperti juga memperoleh pahala mengerjakan umrah tamah sempurna tamah sempurna tamah sempurna tu dia eh baba Nabi ulang tiga kali nak abang kata kelebihan besar untuk salat dua rakaat setelah syuruk setelah terbit matahari itu. Apa namanya tuan-tuan? Semayang -tuan? ni. Semayang sunat isyarak. Imam Ghazali tuan-tuan. Antara ulama yang membezakan isyarak dengan duha. Saya ulang. Al-Imam Al-Ghazali antara ulama yang membezakan antara sembahyang sunat isyarak dan duha. Kerana dalam perbahasan ulama para ilmuan Islam ada dua pandangan dalam bab ni. Satu pandangan mengatakan isyraq dan duha adalah sembahyang yang sama. Isyraq dan duha adalah sembahyang yang sama. Hia-hia, hatu-hatu juga. Nah, kerana dia melibatkan waktu yang sama. Pandangan yang kedua Isyarat Salat yang lain Duha Salat yang lain Bahkan ada ulama mengatakan Duha Isyarat awabin. Bisa dengar tak sebagai sunan awabin. Duha Isyarat Awabil Satu lagi, tiga Tiga jenis semayang ni Walaupun ada pandangan Salat yang berbeza Namun ada ulama kata Tiga-tiga salat ni Ada salat yang sama Dhuha hatulah Isyraq pun hatulah Awabin pun hatulah Jadi ada berbeza pandangan di situ Kerana waktunya sama Namun di sisi Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah Imam Ghazali lebih cenderung kepada pandangan Mengatakan isyrak dan duha Waktu yang Maksudnya sembahyang yang berlainan Berlainan di mana? Duha lebih awal Isyrak lebih awal berbanding duha Nah dan ada kata ulama Isyrak itu Ialah duha pada awal waktu Duha juga ke mana pun Ada ulama kata duha Isyrak lain Duha lain Okay. Bagi ulama yang mengatakan isyarat dan duha ni sama Mereka mengatakan isyarat itu adalah duha tetapi duha yang dilakukan awal waktu duha. Kenapa? Kerana duha dia tamat, dia waktu dia panjang duha ni. Kadar matahari naik segala sampai gelincir matahari. Nu sampai masuk waktu Zuhur nu. Azan Zuhur tamat waktu duha. Jadi panjang. Lama. Untuk Waktu kita nak boleh buat duha ni Cuma bagi sesiapa yang Buat duha tu awal Lepas pada segala tu dia buat dah pagi-pagi tu Maka itulah isyrah Bagi yang mengatakan Duha dan isyrah itu Sama aja Cuma kalau duha tu buat awal Itu kita panggil isyrah Faham tak? Kalau buat tengah atau lewat itu kita panggil duha ataupun awabin dah di situ dia punya khilaf dia segi memaknakan duha ataupun isyraq itu tapi al-imam al-ghazali dia kata dah awal kok mana pun duha yang kita nak buat kan isyraq tu lain ah ni di sisi antara pandangan imam Ghazali dia kata awal terang mana pun duha isyraq ni lain. Jadi atas tuan-tuanlah nak pilih pandangan yang mana. Nah. Cuma jangan semayang subuh waktu isyraq je. Tak tu je kita nak bezan. Nah. Nak semayang sunat ni nak nak nak, nak hukum isyraq dengan duha ni sama ke isyraq ni semayang lain ke duha ni semayang lain ke? Hak atas pilihan tuan-tuan dengan apa yang dibincangkan oleh para ulama. Tapi pastikan subuh kita jangan ambil waktu tu. Karena waktu tu tamat dah waktu subuh kita. Ha? Dua rakaat. Dan isyraq ni kalau benar-benar tuan-tuan nak ambil hukum isyraq dia tak lama. Nah. Ha? Dia dekat-dekat, dia tak boleh bila terbit matahari itu semayang, teruih tak boleh. Tengok-tengok, tujuh sepuluh, teruih tujuh sepuluh itu semayang, tak boleh. Atas nama isyara. Sebab waktu terbit matahari, waktu karaha. Waktu dilarang salat. Nabi SAW, tuan-tuan, dalam riwayat. antara waktu yang dilarang larang apa ni tuan-tuan uh, dalam riwayat saya saya cari riwayat tuan-tuan Salasun sa'atin kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana yanhana an nusalliya fihin atau an naqbura mautana tiga waktu yang nabi larang kami yang sunat padanya dan bukan takat tu sahaja au an au na, an naqbura mautana juga waktu ni, nabi larang kami kebumikan jenazah tiga waktu Bila? kalau boleh elak-elak lah kalau tak dapat elak Itu maaf pada syarat Apa dia tiga waktu tu? Hina tatlu'u syams Baziratan hatta tertafi' Suatu terbit matahari Nabi larang kami salat Dan larang kami mengkebumikan mayat Nah Itu satu وحين يقوم قائم ظهيرا حتى تميل الشمس ketika rembang pacak matahari tu sehingga masuk waktu zuhur tu waktu nak masuk dekat-dekat nak masuk zuhur tu nabi larang kebumikan jenazah dan yang ketiga wahina tadayyafu syams lil hatta waktu dekat-dekat nak terbenam matahari tiga waktu ni nabi larang salat dan nabi larang ke bumi jenazah maka waktu terbit matahari 7.10 tu waktu larang salat Dah tu nak waktu mana? Kata ulama ambil kadar 15 minit waktu tu. 15 minit lepas terbit matahari baru ambil waktu isyrak. Dan isyrak sampailah terbit matahari segala. Maknanya dia tak lama, dia lebih kurang dalam 15 minitnya, lebih kurang 15 minitnya. 12 ke 15 minit je. Waktu isyrak ni. Kalau tuan-tuan dan puan-puan nak buat. Maknanya terbit matahari. Tuan-tuan tambah 15 minit. Ha, tu mula waktu isyrak. Terbit matahari sampai 15 minit. Tak boleh salat lagi. Sebab waktu tengah terbit matahari. Baru terbit. Waktu larang salat. Dalam riwayat tak sah ni. Okey. Tapi setelah lebih kurang 15 minit ke 27 atau setengah jam. Itu waktu isyarat. Lepas 27 minit, dia masuk duha dah. Ini pandangan yang mengatakan isyarat tu lain, duha tu lain. Bagi pandangan yang mengatakan isyarat dan duha tu adalah yang sama. Tentang yang bila nak sembahyang duha tapi letak awal Awal waktu duha tu. Lepas 27 minit tu. Tuan-tuan mula dengan sunat. Duha. Bila buat duha. Automatik dapat isyarat Jika tuan-tuan semayang. Duha itu awal waktu dia. Jadi dia beza segi memaknakan makna semayang itu. Dengan sebab waktu kita semayang. Contoh hari ini kalau kita sembahyang duha pukul 9, kita dapat duha jelah. Kita sembahyang duha pukul 10, dapat duha jelah. Kita sembahyang sunat duha pukul 11, dapat duha jelah. Tapi kalau kita sembahyang duha setelah 27 minit terbit matahari, maka kita dapat duha dan isyarat sekali. Nampak tak? Uh. Tapi kalau tuan-tuan pegang kata isyraq ni asing. Asing pada duha walaupun awal. Kalau kita buat duha tu awal pun isyraq tetap dia lain. Maka isyraq tu awal lagi daripada waktu duha tu. Tapi awal pun tak boleh ambil waktu mula-mula terbit matahari. Kena tunggu 15 minit dulu supaya keluar daripada larangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tak membenarkan salat waktu terbit matahari. Nah, bagi lepas 15 minit setelah syuruk baru sunat isyraq. Buat. Nah. Kalau sunat duha tuan-tuan boleh buat sampai setengah kaul kata lapan, setengah kaul kata paling banyak dua belah rakaat. Masa lagi dia sebut sekali nah. Dia sebut. Dan apabila matahari telah naik sampai ke waktu duha, iaitu apabila telah berlaku lebih kurang seperempat siang, maka kata Imam Ghazali hendalah engkau mengerjakan sembahyang sunat duha. Yaani dua rakaat atau empat rakaat atau enam atau lapan rakaat. Ini pandangan di sisi Imam Ghazali. Di sisi beliau, dua Paling kurang dua Paling banyak, lapan Namun Ada kaul yang mengatakan Dua paling banyak, dua belas rakaat Lapan ke tuan-tuan Dua belas ke tuan-tuan Itu segi khilaf Di sebalik khilaf itu Muafakan ulama bahawa duha itu fadilatnya cukup besar Tak kira tentang buat berapa pun Sehingga Nabi SAW menyebut Sesiapa yang memelihara dua rakaat duha Sedia duk buat dua rakaat duha Tak kira waktu mana pun Dalam tempoh waktu duha duk ada lagi Dia buat, duha buat, sedia Saya di sekolah tuan-tuan ada cikgu lelaki, ada cikgu perempuan. Tak kira option apa, -apa pun. Math ke BI ke science ke. Kita perasan tuan-tuan lepas -tuan, duk buat sunat duha ni. Nah. Buat di mana? Ada yang ambil peluang waktu rehat pergi di surau sekolah. Nah. ada yang sunat duha tapi tak buat di surau. Lepas buat di mana? Hak ni menarik tuan-tuan. Di bilik guru tu ada ruang yang cikgu tak ada. Lepas kepung tempat tu. Faham kepung. Lepas kepung tempat tu, lepas buat tempat solat. Dengan ada tikar ada apa tu? Ada tikar, ada kapet. kan? Depa ke ruang tu ke ruang untuk solat sunat duha. Cerita dia kira ketiak sungguh lah. Tu je nak abang. Nak buat sungguh lah. Kalau tak mau ni orang kata main bang ni telinga suruh buat boleh tak mau. Yang tak mau. Kan? ni khatiar ni. Khususkan satu tempat yang kosong dalam bilik guru. Eh, tempat tu kita, cari pun kalau alam saja-saja nak tak jumpa tuan-tuan eh? Kita pun tak perasan tempat tu. Terpus tersorok sikit kedudukan dia tu. Tapi kita tahulah tak mana. Setelah kita dapat maklumat eh. Eh, kulun, sungguhlah sungguh cikgu-cikgu. Bukan option agama pun. Ha, kalau option agama tu, biasa. Ustaz, ustazah tu biasa. Ni bukan option agama. Tapi sedia sunat duha. Dua rakaat. Nah. Apa kelebihan dia? Siapa yang lazimi sunat duha? Tak usah lah baca 8 ke 12. Itu segi bilangan paling maksimum yang ulama khilaf boleh buat. 8 ada yang kata siapa yang boleh buat sampai 12. Jangan lajak hmm. sampai 20 lah. Hak tu tunggu Ramadan lah tuan-tuan eh. Nah. Hak tu terawih eh. Tapi... Siapa-siapa yang boleh istiqamah dua rakaat pun sepanjang waktu duha tu dia ada eh boleh kot curi dua rakaat masa-masa takkan tak ada kot tuan-tuan tambah kita duduk di rumah kan gufirat lahu Allah ampun dosa dia walau kanat misla zabadil bahr walaupun dosanya itu sebanyak buih di laut sekalipun Allahurahman. Nah. Ha. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, uh, pernah pesan kepada Abu Hurairah radhiyallahu an. Dalam riwayat Imam Bukhari, riwayat Imam Muslim, apa kata Abu Hurairah? "Awsani khalili sallallahu alaihi wasallam bi telah berpesan kekasihku kata Abu Hurairah siapa kekasih dia nabi ya? orang yang dia sayang yang dia cinta awsani khalili telah berpesan kepada aku oleh kekasihku Aa, kan yakni nabi sallallahu alaihi wasallam bisalas dengan tiga perkara aku duk pegang dalam hidup aku tiga perkara ni apa dia Siyami thalasati ayyam min kulli syahr puasa sunat tiga hari dalam sebulan. Pilihlah mana-mana hari pun. Tapi pastikan bulan tu ada tiga hari puasa sunat. Aku pegang pesan Nabi ini. Ha? Tuan-tuan ada tak? Minimal sebulan puasa sunat tiga hari. Dapat tak? Tengok orang lah Ustaz. Oi. Takkan tiga hari saja kami ni. Mau tak mau tiga belah hari. Tanya tiga hari siapa nak jawab kan? Ini bukan lagu tiga hari tahun ni Lebih pada tiga hari. Oh, kalau lagu itu saya tarik balik soalan tu. Ya. Ya. Tapi Nabi besar. Jangan tinggalkan puasa sunat sekurang-kurang tiga hari dalam satu bulan. Nah. Ha? Ha. tu Itu yang pertama. Yang kedua. Wa raka'atai. Dua raka'at. Ad-duha. Nabi sebut perkataan duha tu dua rakaat duha tiap-tiap hari waktu dia panjang tuan -tuan. terserah, buatlah nah? dan yang ketiga wa an utira qabla an anam yang ketiga Nabi pesan pada aku semayang sunat witir sebelum aku lena tuan-tuan yang berhajat qiyamul lail tak apalah buat waktu qiyamul lail tapi kalau tak nampak harapan, tak ada harapan. Nak makit qiyamul lail. ataupun nak bangkit. bahagi dua ustaz eh. Bahagi dua tu paham. 50 50. Nak bangkit. tapi macam doa katalah. Buat siap-siap sebelum lena. Tuan-tuan solat insya' kan. Habis wirid doa habis tu tuan-tuan sembahyang sunat ba'dah insya' kan. Lepas ba'dah insya' buat siap-siap witir. Itu balik. Witir nak buat apa-apa? Tiga pun tak apa. Satu pun tak apa. Ustaz buat lagu mana? Ah, dia tak lagu kita pula dah. Ya. Saya tuan-tuan. Lepas Aisyah, Ba'dah Aisyah. Lepas Ba'adih Aisyah. Saya akan buat witir satu sahaja nak ambil ikut witir tu tapi tuan-tuan hak mengaji dengan saya ambil tiga banyak sikit dia tak banyak cantik tangkap biar sobat tiga tu nak abang kata witir buat berapa pun tak apa boleh buat satu pun tak sangka dah tuan-tuan tuan-tuan try tu Asal boleh-boleh Dalam nak mengajak. Witir satu ya, Abang. Buat tu. Jadi kau mana? Kan? Boleh konsisten pun tak apa lah. buat tuan-tuan ni. saya cabak tuan-tuan bulan ni. Bulan depan saya tanya pula. Buat ke tak? Eh, buat. Tapi insyaAllah tapi nak buat tiga. Apa lekeh satu rakaat witir. Mentang-mentang witir tu paling sikit satu. Paling banyak sebelah. Ustaz buat satu ya. Tak apa. Buat tiga loh Buat tiga. Nah, ha? Saya nak tengok. Mau dengar jawab bulan depan Buat InsyaAllah Tapi yang jadi amalan saya Lepas ba'dih insya dua rakaat Saya akan bangkit pula Witir satu rakaat Sebab apa? Satu tu dia tak terasa sangat nah, Tu cara ustaz dia cakap ma. Cara ustaz abang ma. Satu tu tak rasa sangat Boleh buat sedia dan kita pun rasa tak terlewat daripada kawan lain Yang buat ba'diah saja tu Hanya dengan satu rakaat kita buat Witir seorang-seorang kita Boleh balik pun dengan kawan lain juga Orang tak tutup pintu masjid eh? Kalau setakat satu rakaat Orang Kalau mau witir sebelah <laughs> <No>. <laughs> Mau witir sebelah rakaat Mau balik lepas isya Tahuan eh? no. Itulah no. kali pertama dah sembahyang Witir <laughs> sebelum dia lena. Itulah kali pertama. No? Nak kata serik tu tak lah. Nabi pesan. No? Tiga rakaat. Tiga rakaat pula dah. Tiga hari puasa sunat dalam sebulan. Pilihlah mana-mana hari. Yang kedua, dua rakaat sunat duha. Kalau tetap rajin, lajak sampai lapan. Rajin lagi, lajak dua belah. Tapi yang Nabi pesan, sekurang-kurang dua rakaat dan nabi pesan yang ketiga pada abu hurairah radhiyallahu an salat witir sebelum tidur nah ha? jadi selamat beramal tuan-tuan ha? untuk duha ni ha? Kalau tuan-tuan bayang witir waktu balik rumah ada juga kan dia sembahyang ba'dia di masjid lepas Isya tu dia tak bayang witir lagi. Dia balik rumah baru dia buat. Pun boleh juga asalkan sebelum dia lena. Bagi sesiapa yang tidak berhajat untuk qiyamul lail. Dia buat sebelum dia lena. Okey. Tapi saya kalau balik rumah buat witir, pakai tak buatlah. Tuan-tuan, balik-balik tuan, anak balik -balik, terpermai tak apa lagi. Faham? Buka-buka pintu -buka anak terpaksa amai. Tak apa lagi. Eh. Jumpa lagi sejadah tu. Ha. <tion> Tapi kalau mau kata buka pintu. Bini terpaksa amai. Lahum. Witir ke mana apa ke mana. Itu buat siap-siap. Faham? Tak faham juga. Tak tahu nak kata apa lah. Nak suruh buat siap-siap. Itu makna dia. Satu rakaat sudah. Tak sadar banyak lah. Sedia buat tiap-tiap malam. Nah, insya-Allah. Ha, kalau rajin, lajak buat tiga. Rajin lagi, buatlah buat dengan bilangan rakaat yang tuan-tuan dan puan uh, mampu buat. Tapi itulah kelebihan dia, cukup besar. Nabi pesan kepada Abdurrahman Rahman ibn Sahrin ataupun Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Jadi tuan-tuan, permulaan syuruq bermula dengan sunat isyraq ataupun sunat duha yang kita bicarakan pada pagi ini. Maka akan datang bicara tuan-tuan Lepas sunat duha kita buat Ataupun isyrak yang kita buat Apa yang kita nak kena buat pula Untuk sepanjang pagi tu Sampai Masuk waktu zuhur Kata Imam Ghazali Ada empat perkara Yang boleh dilakukan dalam tempoh itu Apa empat perkara Sagi dia cerita kat kita Dan dalam empat perkara tu Hin awal saya sebut antaranya termasuklah kita keluar cari nafkah. Dan waktu pagi kita keluar cari nafkah kan. Eh? Ha tu antara empat yang dinyatakan oleh al-Imam al-Ghazali. Tiga lagi apa dia? Akan datang bicara insya-Allah pada pertemuan yang akan datang dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala wallahu a'lam subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته